boleh dengar? Boleh kaca lah suara. Operasi bersepadu kenderaan pelancongan dan kenderaan perkhidmatan awam yang telah diadakan bermula 2 Julai sehingga 13 Julai memfokuskan kepada semua bas persiaran dan bas ekspres yang berada dalam keadaan yang selamat dan pemandu yang mempunyai lesen kompeten serta kenderaan yang mematuhi semua peruntukan undang-undang dan ditetapkan. Berdasarkan kepada operasi tersebut, statistik menunjukkan sepanjang satu bulan tersebut, 30 hari, kita telah memeriksa 19,456 buah bas terdiri daripada 7,308 bas persiaran dan 12,148 bas ekspres. Kenderaan yang telah diambil tindakan 667. Kenderaan yang disita 14. Daripada jumlah 19,014 bas disita kerana kesalahan berat. Okay. Notis yang dikeluarkan 409 di bawah GPJ, arah periksa 434, Seksyen 59, 331, APAT 19. Menerusi operasi tersebut, pihak GPJ dengan kerjasama agensi anti dadah kebangsaan telah melakukan saringan ujian urin ke atas pemandu pas persiaran dan ekspres. Hasil pemeriksaan daripada 2,547 pemandu pas persiaran dan ekspres, seramai 26 pemandu telah didapati positif dadah. Jadi 26 pemandu ini didapati positif dadah. Kita melihat serius perkara ini. Seterusnya, untuk memastikan tahap pematuhan undang-undang terhadap kenderaan perdagangan yang menggunakan rebo raya, pihak GPJ telah melaksanakan operasi khas kenderaan perdagangan memfokuskan kepada kenderaan perkhidmatan barangan, kenderaan perkhidmatan awam berkaitan kesalahan teknikal, kesalahan lalu lintas dan juga kesalahan utama bermula 1 Ogos sehingga 31 Ogos dan 1 hingga 4 Ogos. Dalam tempoh 4 hari kita telah memeriksa 42,343 buah kenderaan. Kenderaan yang diambil tindakan 3,725. Kenderaan yang disita dalam tempoh 4 hari 28 buah bas, buah kenderaan. Notis dikeluarkan 9,088. Ini bermaksud ketidakpatuhan undang-undang di kalangan kenderaan-kenderaan perdagangan ini lebih serius. Lebih besar, lebih serius daripada bas ekspres dan bas persiaran. Dalam tempoh beberapa hari ini, selamai 21 orang pemandu dikesan positif dadah. Hasil daripada pemeriksaan saringan ujian terhadap 276 orang pemandu kenderaan perdagangan. Ini bermakna dalam setiap 13 orang pemandu, terdapat seorang yang berada di bawah pengaruh dadah apabila menjalankan tugas iaitu memandu di jalan raya. Ini adalah satu keadaan yang sangat membimbangkan. Undang-undang sedia ada ini belum cukup tegas terhadap pemandu yang mengambil dadah kerana kita hanya boleh mendakwa mereka sekiranya dia mengakibatkan kemalangan jalan raya. Tetapi kalau seseorang pemandu itu dikesan menjadi penagih, menagih dadah tetapi tidak ataupun belum ada kemalangan, dia tidak boleh didakwa. Dia hanya boleh gantung lesen saja. Ini sesuatu yang saya rasa perlu kita kaji balik sebab kita tak nak tunggu sampai kemalangan berlaku baru ambil tindakan terhadap pemandu tersebut. Jadi saya akan bincang balik dengan gawai kementerian kerana tahun ini kita akan meminda Akta Pengangkutan Jalan, Akta 333. Salah satu seksyen yang perlu kita lihat balik ialah seksyen ini, iaitu mana-mana pemandu sekiranya mereka didapati positif dadah walaupun tidak mengakibatkan kemalangan, mereka patut dihukum dan didakwa. Dan didakwa dan dihukum. Kerana kalau sekarang ini di bawah undang-undang Seksyen 45A, kalau mana-mana pemandu yang didapati mengambil alkohol lebih daripada had walaupun tak ada kemalangan, dia boleh dipenjarakan sampai 2 tahun. Tetapi akta seksyen ini tidak terpakai kepada penagih dadah. Ini yang ada kelompongan yang perlu kita lihat untuk kita tutup kelompongan itu. Bila boleh siap tak? Ini benar proses lah. Kita nak bawa akta 33 ini kalau boleh dalam persidangan ketiga tahun ini, akhir tahun ini. Bulan Oktober, bulan November ni.